Okay, assalamualaikum semua. Hari ni nak buat reaction drama spontan ke 19. Dia atau dia. Sebab dulu buat kat channel lagi satu. Ni kat channel yang ni vlog. Saja suka-suka. Ya. Kali ni dengan dia. Okay, nak beritahu. Subscriber yang ke 5,000 nanti boleh DM saya dekat IG. Ni, dapat perfume ni. Nak bagi ni, giveaway. Tak ada pun macam mana lah nak pilih. Nanti kita pilih lah. Jangan lupa follow dekat IG. Lepas tu boleh DM. Yang mana betul saya akan bagi lah dalam beberapa orang. Lepas tu yang 10,000 subscriber, saya bagi idea lain. Ni yang untuk 5,000 nya. Nanti saya bagi. Okay, kita nak tengok drama spontan. Kita tengok dulu lah. Okay. Hai. Hai. I ada something nak bagi you. Nak beli ke? Tak. You nak bagi tahu ke apa kan? Bukan ni. Untuk awak lah. Untuk I? Untuk you. Ya awak sulitnya you. Thank you. You sudi tak jadi teman ai. Lalu you tak suka bunga ai. Ai, you bagi baliklah ke ai. Ai suka you bunga ni. Pandai you pilih. Tapi ai nak bagi kereta, rumah, baju kereta, dapur lagi. Dan ofis lagi saya bagi. Bagi ofis ke? Yalah, sejak ai nak tipu sama you. Kalau you sudi jadi teman ai, ikut apa pesan you. You nak apa? Ai boleh bagilah. Ai kaya, ai ada kereta, ada rumah, ada kursi kereta, ada meja lagi ke rumah. Kalau you sudi terima ai, ai sanggup tanggungjawab you. Tanggungjawab ai? Betul lah, tu bunga you. Ayah tak usah lah gini memang ya. Serius lah, betul serius. Kalau ai tak bagi, ai tak mari. Ai jumpa you tau. Kalau ai tak mari sini, ai jumpa you. Ai sudah lama suka kat you tapi ai tak ada goyak sama you. Tapi you tak pergi nak cakap ai. Tapi you, ai bukan tak sima you. Tapi ai, ai you ada good friend I. You ada good friend lain ke? Kalau you tak tembak I, macam mana I nak kahwin sama you? Aku dulu. Ayah dah. Kita mulai. Tolong lupa, aku dah minum di kapal dia. Dah sumi ya lah kawan yang nak ah wah wah okey kau ni bu akan kerja lah mau boleh kau ti ini cantik kan ah ti tak ada pun nak apa eh sumi siap lah sumi. Sumi siap lah, sumi siap lah. Gawa habis ni. Masuklah legok. Akan legok sumi. Sumi siap lah, sumi siap lah. Masuk legok habis ni. Pukul ACP ke lagi. ACP. Ada bako. Pandai lah. Buat duduk anda aku ni. Itu mana tu. Oh, nanti tu dah panas. Sekejap. Hari awak kau? Hari awak kau? Saya jumpa kau. Gaji. Anda nak gaji. Kerja apa hari? Nak gaji ke? Minggu. Oh. Tak boleh lah nak gaji ke. Siapa ni? Tanya
Ah, dia tak ada. Kau ni yang gelap. Haji eh. Pak Lala lah. Pak Lala. Kau sungguh Pak Lala. Sungguh. Tak ambil mula. Ambil. Terima kasih ya. Sama. Adam-adam tak mula. Aduh, tak boleh. Oh, lagi ni. Kau kerja 5 hari kerja. Apa? Awak kerja. Awak kerja 5 hari. Awak kena ambil gaji. Eh, kerja 5 hari ke? Kerja 5 hari. Dia bela. Apa lah? Okey, baik. Pak. Mami, aku tengah ini. Mami bawa kek dulu. Ambil kek, Mami. Mami. Dia tidur. Oh, ambil tidur. Dia tidur dulu. Gaji ke apa? Gaji, agak buat kerja. Kita nak gaji, kerja lima hari. Pergi mana tu, aku pergi bolak. Lagi, dia kamu. Salih aku je. Tak salih tu nanti. Salih aku tak salih ni. Terima kasih meh. So salih? Kerik eh. Ayah terima kasih boh. Ayah terima kasih boh. Orang tu pandai menukus. Salih. Terima kasih boh. Tak buka je ni. Datang. Ya, yeah, nak beli ke apa? Beli... Oh, gelap. Gelap? Mani? Yes. Oh, ni cici. Haa, cici mana nak? Murah lah. Haa, murah. Saya tak beli murah. Murah tak sih nak mahal? Mahal tak beli. Mahal tu berapa? Haa... RM7,000. RM7,000? Cik bawa duit tak? Duit memang tak ajak lah. Tak bawa duit? Tak bawa duit. Lepas tu nak bayar lagu mana? Tak ada duit. Tengah cik tengok, ada tak duit? Tak ada. Takut ada eh? Tak ada. Ambil duit? Ya, duit. Ambil sungguh, ambil sungguh. Ambil sungguh, tak nak ni kahwin. Dah kena mata. Tak ada. Oh, ni semua ada duit kita. Ada. Ada duit. Lepas tu nak beli hak mana ni? Cici buat pendek. Buat pendek? Yes. Yes. Pala lo. Boleh? Yes. Aku nak beli. Nak beli kena duit lah. Ha? Beli kau. Nak bayar lah, nak beli cincin. Bayar ke? Mau bayar? Haa. Mending lah. Tak. Cari dia main. Oh, ya? Cik beli duit, saya beli cincin ke cik? Kan? Kena bayar lah nak beli ni. Tentu kan? Ya. Kita wireless lah kecil dah. Api bul. Cik bayar dah. Bayar apa? Nak gelek lah ni. Cik beli gelek lah ni dah. Gelek tu. Nanti kita wireless ke cik dah. Gelek pun. Cik nak hok mana ni? Cik nak hok mana? Tak ada. Tak ada beli dah berapa? Ni cik bayar ni nak beli ni. Nak beli gelek lah. Bayar sahaja ya. Tapi tak beli gila, bayar sahaja. Kena belilah kalau bayar. Murah kita tak beli. Kita beli sahaja. Murah tak saya beli? Bayar sahaja. Nak mahal? Haa, nak mahal tak apa. Nak mahal, nak RM7,000. RM7,000. Ni RM7,000 ni? Tu murah. Pak. Murah? Lepas tu berapa ribu mahal? Ni. RM6,000. Haa. Tak ada. Sayang. Kau tak? Mana bunga? Ni nak cari bunga, nak untuk esok. Untuk esok nak bunga? Kau kena milih dulu. Dia suka kat Pak. Dia suka kat. Tak bagi kat sini tak? Kak, mana cakap? Sama. Cici nak ajak tak apa? Kita hutan dulu dah. Boleh. Cakap? Paku Piau. Jadi Tanjung Piau. Piau. Ayo. Ayo, sibuk kau. Dah. Ayo, saya buntulah ayo. Buat apa? Bungilah kini kau saya. Saya tak tahu nak pilih mana. Kalau pendapat ayo kan?
Sore tu kaya. Sore tu miskin. Lepas tu kan dia lah. Ya, tu sedap. Alah. Semua anak nak ayak. Saya patut kehilangan. Kayu kau, miskin kau. Tak ayak je pendapat ayu. Tak apa, saya terima je. Ayah nak juga rasa. Ayah ni pun nak apa ni ayah ni? Maksudnya ayah ni tak mati ubat aku. Makan dok. Kalau boleh ayah nak kano. Patut. Ayo. Okey, sebelum tu jangan lupa subscribe. Subscribe, like dan share. Subscribe. Jangan skip iklan. Jangan skip iklan. Kalau nak support kita orang, kalau tak nak pun tak apa. Cik. Kalau ni kan. Awak. Bunga. Hai. Bunga awak. Ya, untuk saya. Ya Allah, bantunya awak. Ni untuk saya juga. Untuk ni saya beli cici ke awak. Untuk ala ke awak. Pak. Halak aku. Ani awak asal nak, awak nak dia. Saya. Kau mesti ni kau, awak pilih lah. Kalau saya. Kalau awak sedih sama saya. Kita putus hubungan kita dua. Awak pilih dia, awak ambil. Saya. Mungkin gitu you. Sebab bagi saya dua-dua okey, dua-dua baik. Gini, apa kata kita belawang aja boleh? Saya aja, saya awak sebut boleh? Nanti, masa jalan. Okay. You dulu boleh? M Ima, R O Ro, K O K K, Pakku, B Iba, R Era, D I K D, Oh Dek. R-A-M Ram Beauty Book Sebuah M-I-M-I S-A-I Sa Kama Sa Kama You block P-L-A-S Plus T-I-K T Andra Plus N-O-M-O N-O-M-O T-O-T-O T-O-T-O S-I-C S-I-C K-A-L-K K Pasti kau. Ya. Dong kok. Ibu lah L-E Le S-U-N-G Song. Dong ke song. P-I-T T-I-T M-U-N Moon M-Moon Kok Moon T-O-T-O M-A M-A T-O-T-O Mutu laju B-A-N-G Bang L-O-L-O L-O-L-O O-L-O Okay. Okay, game lah. Saya buat pilih Hedo. Saya nak pilih siapa? Saya akan pilih Asi. Sebab bagi saya, cinta ni bukan soal berapa banyak harta, berapa besar kereta. Tapi cinta ni soal berapa besar usaha dia untuk bahagikan kita. Sebab kita pilih. Saya dulu. Dah lama kita tak buat reaction lah. Dalam beberapa bulan sebab cerita ni pun berapa dulu seminggu sekali. Sekarang dah 2 minggu ke macam tu lebih kurang. Okay, jangan lupa subscribe untuk dapatkan like, ni like dan share. Kita
kita orang akan pilih lah kalau yang 5,000 subscriber. Kalau 10,000 jangan, lain. Sorry. Okay, jangan lupa subscribe eh. Jangan skip iklan. Itu je. Okay, thank you.